Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan bercakap pasal filem The Matrix Resurrection. Okay, tapi terlebih dahulu, terima kasih kepada yang dah subscribe channel ni. Terima kasih juga yang dah like page Suka Filem dekat Facebook, yang dah follow juga Suka Filem dekat TikTok. Terima kasih banyak-banyak. Okay, The Matrix Resurrection, macam yang kita tahu, dia diorang dah tayangkan dekat program. Okay, jadi aku berkesempatan untuk tonton filem ni. Dan aku rasa kenapa diorang perlu buat filem ni sedangkan tiga yang dulu dah elok dah kot, dah cantik lah. Okay, tak apa, kita akan bercakap pasal review The Matrix Resurrection. Tapi sebelum tu, intro dulu. Okay, The Matrix ni secara ringkas lah. Okay, bagi siapa yang tak faham apa benda The Matrix ni. The Matrix ni bukan yang dalam buku matematik tu. Okay, The Matrix ni ialah satu dunia ciptaan robot-robot. Okay, yang mana digunakan untuk menipu khayalan kita. Jadi dia macam seolah-olah macam dunia kita sekarang ni, macam aku duk buat review sekarang ni, is not real. Maksudnya dunia kita ni sebenarnya somewhere else. Kita sekarang ni duduk dalam dunia yang dibina oleh robot. Ha, macam tu. So dunia yang dibina oleh robot tu ialah dipanggil sebagai The Matrix. Okay. So kisah pasal The Matrix ni secara ringkas dalam filem The Matrix Resurrection ni memang mengambil terus daripada di mana filem The Matrix Revolution terhenti. Di mana kita tengok pada akhir filem The Matrix Revolution, Neo mati, Trinity mati. Okay, selepas dalam filem Neo, dalam filem Revolution tu, Neo korbankan diri demi satu perjanjian di mana kalau dia ambil nyawa dia lepas tu something, bukan dia ambil nyawa, okay, dia memang meninggalkan situ, robot akan berdamai dengan manusia. Macam tu lah lebih kurang. Okay, so dalam filem The Matrix Resurrection ni, robot akhirnya bina semula lah The Matrix tu seperti mana kita tengok dalam filem asal tu, filem pertama dulu. Waktu kat ujung-ujung tu di mana Oracle duduk tengok kan The Matrix dibina semula selepas habisnya, selepas musnah dek pertarungan dengan Agent Smith dalam filem terdahulu. So dalam filem ni Neo menjadi seorang pereka game. So dia dah tak ingat tau, dia tak ingat apa yang terjadi dekat filem-filem terdahulu. Dia jadi kehidupan dia ialah sebagai seorang pereka game. Dan sekarang ni The Matrix yang terdahulu, yang sebelum tiga ni, ialah game yang sedang direka oleh Neo. Okay, so dekat situ adalah geng-geng yang White Rabbit tu apa semua cuba untuk ingatkan balik Neo bahawa dia tu ialah dulu ialah The One. Seorang yang memang terlalu dikagumi lah oleh orang-orang yang berada di Zion ketika tu sebab si Neo ni lah Zion tu selamat. Okay, yang tu kena tengok filem Matrix Reloaded dengan Revolution. Okay, so dekat situ bila dah Neo realize yang sebenarnya dia berada dalam The Matrix, dia dikeluarkan semula dan dicuba untuk menyelamatkan Trinity. Yang waktu dalam cerita ni, Trinity pula dah jadi sebagai Tiffany. Yang dalam tu Tiffany pula dah kahwin dengan someone else. So sebenarnya filem ni basically ringkasnya adalah berkenaan dengan Neo cuba untuk mengeluarkan Trinity daripada dalam dunia The Matrix. Simple, itu simple idea lah. Tapi pada aku, bagi siapa yang tak memahami filem ni, dia punya core tu, dia punya asas tu, since the beginning of The Matrix 1999, aku rasa filem ni macam tak akan dapat hadam 100% lah, kan? Sebab kalau nak ikutkan, filem ni ialah dia macam satu attachment kepada trilogi yang dahulu. Kalau siapa yang tengok filem ni tapi nak harapkan pemahaman yang terus yang 100% tapi tidak melihat filem pertama dan kedua dan ketiga, memang akan blur lah, kan? Okay, macam tu lah aku cakap. Itu adalah satu kelemahan dia lah, sebab filem ni perlu dilayan dengan combination Matrix 1, Matrix 2 dan Matrix 3. Sebab filem ni terlalu banyak menggunakan macam flashback
ataupun dia macam nostalgic element kepada filem-filem terdahulu. Memang kita tahu karakter dalam filem ni banyak yang dah dibuang, so dia menggunakan alasan bila The Matrix sudah dibina semula, ada berlaku purging, ada berlaku macam penghapusan. So ada banyak-banyak watak lah di kononnya dah dihapuskan. For example, Oracle memang tak ada dah. Lepas tu Mak Ayah Seti, lepas tu watak-watak lain lah memang tak ada. Okay, so Agent Smith pun dah jadi lain apa semua disebabkan oleh that kind of purging. Okay, cerita lebih-lebih pasal dia punya sinopsis, nanti panjang cerita pula. Okay, jadi aku nak cakap yang filem ni sederhana dan biasa-biasa saja. Kenapa aku cakap filem ni sederhana dia biasa-biasa saja? Sebab pada aku, kalau aku nak compare filem Resurrection dengan tiga filem terdahulu, tiga filem terdahulu lebih bagus sebab tiga filem terdahulu ni ada elemen-elemen sci-fi yang lebih jelas. Sebab ketika tu kita tidak ada filem-filem yang macam ni kan. So dia dah merevolutionkan satu genre baru dalam industri perfilman. So bila filem ni dah dibuat dalam era sekarang, filem ni jadi biasa-biasa sebab benda semua tu dah ada, dah lebih terkini kot. So dari segi plot, aku rasa plot ni sangat-sangat biasa. Kenapa perlu buat elemen-elemen love story filem ni tau? Dia bukannya nak resurrection and whatsoever tau. Filem ni just focus on Neo nak bangunkan Trinity, that's it. Dan aku rasa benda tu bercerita dalam 2 jam. Kemudiannya dia nak paparkan Zion jadi Ion, lepas tu dia nak paparkan benda-benda yang semua dulu dibuat dalam satu, dalam 3 movie. Sekarang dia nak buat dalam satu movie. So benda tu macam agak serabut lah dekat situ. Tapi sebagai seorang peminat The Matrix, aku rasa filem ni more kepada bring back nostalgia. Dia bukannya nak buat something yang baru. So benda-benda tu yang menjadikan filem ni kurang sikit. Sebab sebagai penonton yang minat The Matrix, aku nak something yang new. Kita dah banyak tahu kok benda-benda pasal dalam filem ni dah banyak diulang, dah diceritakan dalam filem-filem terdahulu. So there's nothing new dalam filem ni, dan kita just tonton filem ni is sebab nak tengok The Matrix pada tahun 2021 ni macam mana style dia. Dan aku rasa this one is not the best lah. Aku rasa tiga filem terdahulu adalah lebih baik daripada filem ni yang keempat ni. Okay, so kalau kata filem The Matrix Resurrection ni adalah benchmark, aku rasa this one is the lowest kot. Nah, itulah. Sebab I think The Matrix should stop dekat revolution tu sahaja. Tapi kalau nak buat tu, aku rasa better. Sebab kita tak boleh nak buat something ni. Sebab filem The Matrix Revolution tu memang ending dia memang cukup-cukup padu lah. Lepas tu bila hampir buat pula Resurrection ni, macam merosakkan the franchise tu lah kan. Cuma yang bestnya pasal filem The Matrix Resurrection ni, satu ialah visual lah. Visual dia memang tak dinafikan, memang lebih cantik berbanding dengan tiga filem terdahulu. Itu antara kekuatan filem ni lah. Sebab pada era tahun 2021, dulu tahun 1999 kan, awal tahun 2000, waktu tu kan CGI-nya okey lah kan. Tapi dalam filem ni dia punya visual lebih striking, lebih cantik, lebih mengucapkan. Dan aku rasa benda tu antara kekuatan filem ni lah. Dan satu lagi kekuatan filem ni ialah dia punya action. Action filem ni pada aku memang antara yang membuatkan aku nak tonton lah. Action filem ni memang mantap. Action ni memang puas hati dengan bantuan CGI yang dah updated, dah memang upgrade kan. So aku rasa CGI filem ni adalah lebih gempak lah berbanding dengan filem-filem terdahulu. Tapi dia punya action pack tu, aku rasa Matrix Revolution memang terbaik lah. Matrix Revolution memang terbaik gila-gila lah. Memang nak bandingkan dengan filem mana-mana pun, Resurrection pun tak boleh beat. Tapi filem ni still enjoyful lah dari segi action. Kalau nak cakap daripada dia punya songs, dia punya themes, filem ni not bad. Memang dia memang faham. Music memang extravaganza gila. Kalau siapa tengok dekat wayang, dia punya gempak tu memang meremang lah. Walaupun visual dia tu tak rasa se high class filem-filem terdahulu. Dia punya style, dia punya action tu macam repeatable, macam benda-benda yang kita dah biasa tengok lah dekat filem-filem terdahulu, cuma dibuat semula sebab ada teknologi terkini kan. Tapi still dia punya music tu sangat membantu lah untuk filem ni. Dan yang paling cun sekali ialah macam mana dia orang bring back the nostalgia. Bagi aku,
aku suka filem ni sebab ada nostalgia tu. Bagi orang yang tak faham langsung The Matrix, aku rasa filem ni akan buatkan perbosan lah. Macam sebelum aku tutup sikit lah, aku nak cakap bahawa aku agak kecewa sikit lah dengan Neo kan. Sebab aku expect Neo akan fight a lot dalam filem ni, tapi fighting banyak diberikan kepada watak-watak yang sampingan, yang baru. Dan Neo hanya kejar dia ialah halang bullet lah. Aku ingatkan dalam filem Reloaded tu, dia orang dah halang bullet dekat rumah Frenchman tu, dah habis dekat tu. Rupanya dalam filem ni tiap-tiap kali bergaduh je halang bullet dengan tangan dia. Dan benda tu pun agak disappointed lah kan. Dan ada twist dekat hujung filem ni pun dah menunjukkan bahawa maybe filem ni akan diteruskan, kalau nak teruskan pun, tanpa Keanu Reeves kan. Tapi tak apalah, aku rasa the best Matrix trilogy yang terdahulu, dan kalau diorang buat yang baru pun, aku rasa ini adalah untuk orang-orang yang tak faham lagi The Matrix dan membuatkan diorang nak tengok yang tiga dahulu. Mungkin tu je lah kot. Then this is one yang aku rasa kalau tak tengok pun tak apalah. Maksudnya still tiga yang terdahulu tu dah complete keseluruhan kisah. So aku bagi filem ni dalam lebih kurang 3 bintang. It's not really enjoyful, tapi bagi aku sebagai peminat The Matrix, aku suka tengok filem ni sebab nostalgia itu. Aku ulang banyak kali kan, nostalgia kan. Sebab nostalgia itulah membuatkan aku nak tengok sangat Resurrection ni macam mana. Sebab ketika aku tonton The Matrix yang terdahulu ni, aku masih kecil, aku masih gagal untuk faham. Dan aku pernah tengok balik tahun ni, aku buat rewatch balik filem-filem terdahulu, dan aku rasa aku teruja untuk kembali menonton filem Resurrection. Okay, so Resurrection, The Matrix Resurrection kini berada di Pawagam. Boleh ditonton dekat HBO Max juga kalau ada. Okay, so kita jumpa lagi di review-review akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.